Kepada dinding. Hei. Hei, kenapa nak record? Janganlah record. Okay, hi guys. So, hari ni kita nak deliver satu lagi kereta. Soalnya kita deliver emas kan? Hari ni kita nak deliver Unicorn. Okay, so guys. So, hari ni kereta Civic RC ni dah siap dah. Product. Pasang barang-barang aksesori sikit. Sekejap kita pusing dulu. Okay, owner ni dia sekali buat dan dia penyabar. Okay, hashtag penyabar eh. Kalau tak, ni. Okay, so tengok. Dia dah pasang aksesori, dia di chrome ni atas ni. Kan, pasang cover ni. Okay. So, lampu spoiler ni dah. Ni paling mahal ni. Ini? Yang ni additional. So, dia downforce masuk sini. Okay. So, kereta ni dah siap. So, hari ni kita nak minta sikit. Owner dia cakap sikit sebelum kita sign kat sini. Sebab apa dia pilih? Sebab apa dia pilih kalau ni? Okay. So, kita panggil Cik Logan. Okay. Cik Logan. So, cerita sikit pasal kereta ni. Kenapa pilih colour ni? Kena jarak lah 1 meter. Tak lama kenapa pilih ni. Tapi pasal saya cari-cari-cari, tak dapat. Then last, I consult dengan wife. Ambil lah ni. Okay. And then tengok you all suka kan. Victor pedal 4. So, kita gurau saja. Nak bagi fun-fun untuk followers kita lah. Okay, so kalau ni basically susah sikit nak sebut nama dia. Tak apa benda tak kala dia, tapi Amethyst, bukan tortoise Amethyst, kala dia macam lebih kurang unicorn ataupun pedapok lah. So, Cik Logan dah siap semua, dapat accessory. So, apa sikit komen pasal pasal kerja kita? Cuba kita tahu sikit peluang-peluang kita. Sebab actually sebab kawan semua dah buat kawan tu. Okay. Memang so okey. Cik Logan daripada mana? Cerita sikit. Daripada mana tahu kedai kita? Okay, saya dari Selayar. Okey. Tapi kawan saya rasa dah dekat 2 3 meter lah. Dia orang dah buat kat sini lah. So dari mana? Dari grup mana? Dari grup FCX. Okey ya ni. Okey. So Cik Logan ni daripada grup FCX. So FCX ni kita dia banyak support kita dalam rapping. 2-3 biji yang kita harap untuk kereta diorang. So, antara satu ni lah. So, dia buat special sikit dalam group dia. Satu kena beli. Kena beli ya. So, memang rare. Kalau siapa jumpa, ni lah owner dia. Jangan cari kita orang, ni owner dia. Okay. So, terima kasih Cik Logan support kita di awal tu foto. So, kita nak minta sign dengan wish sikit lah dekat battle ni. Penuh lah. Dan tengah-tengah tu. Sama macam tu. Nanti kita ada tanpa atas sini. Saya kat sini lah. So ada wish tak? Wish. A wish ke tulis pada grup mana ya? So dia orang ingat. From apa FCX? Malaysia. FCX Shiniku. Shiniku lah. Okay Reza. Jangan sebut. Eh sebut apa? Jangan sebut. Okay. I got good job lah. Ikut you. Set for you. So dengan hasil kerja ni, berapa star you nak bagi kita orang? 5 star? Tulis itu. Berapa bintang? Star? Bintang. Bintang. Letak bintang. Lepas jenis ni, berapa satu bintang? Tengok, saya ada star ni. Saya hebat. Dua bintang kat bawah. Cukup tempat nanti. Okay? Tengok. Saya ada bintang. Nanti kita akan tampak atas ni lah. Color Amethyst daripada 970. So, kita ada buat promotion juga untuk color 970 series ni. Nanti anda tengok dekat kita ni Instagram lah. Tu, color kuning tu. Okay? So, terima kasih Cik Logan. Tengok, jarak 1 meter jangan cakap kita tak ikut SOP Okay, terima kasih Cik Logan, support kita. So guys, jangan lupa sell out, tengok apa-apa job kita kat bawah ni. Jangan lupa follow kita kat Instagram dengan tengok YouTube channel kita.